Kadung dengan perlukan mijaya yang entertain. Apa itu aja? Dalam minit kita ngah. Deji bit nak pun amu. Ginatang dah deji ke deji tiga. Amu kan ginatang dah gini stay nak. Tak apa lagi bagang aku. Yang tentang amin cemas sangat kau jaya. Jaya. Lagi nama mami. Tiga tentang dah. Bip. Ay nada. Ayen mikwani. Deji. Nya ngerti balunin. Pansit pina beli. Ada pansit yang kiritan. Itu nubigap. Wala ada marian daik no di 530. Kuna man no beli. Marian daik no malunin. Paala ka ti beli. Pinaluto nga di duwang. Duan nga pansitin tayo, yawid bintuan ti, tabaluneng, may sakit.